Api, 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 api. Api. Jangan start dulu, Acuk. Menggegar. Bawah tu ada gambar api. Fire, fire, burn so high. Wah, teruk lah. Api jadi lah. Habis tak tembak? Tembak lah, takkan tunggu. Apa bomba pusing-pusing? Dia turun dia buh. Apa semua jadi? Jauh, dekat lah impin. Dekat lagi, dekat. Bomba pun penakut. Wah, ni confirm semua passenger turun tak nak belayar tau. Mobil. Semua pergi depan, belakang tak ada. Belakang tak ada fire engine. Belakang tembak lah. Semua tembak tembak. Apa lah. Belakang ada api. Taulah kapal. Belakang lah masuk. Dia tak belakang-belakang. Motor habis enjin semua. Itu pasal cakap patut siap-siap pecah dua belakang tembak, depan tembak. Dia tembak jauh lah. Dia tak berani pergi belakang lah.